berjaya sampai macam ni, boleh pakai sport car macam ni. Kapten hari saya bangun pukul 10. Papa. Hai bos, ma. Road safety punya exclusive launch dengan Lazada. Hai, assalamualaikum. Selamat kembali lagi dalam rancangan Kaki Kopi. Minum kopi ya, guys. So, hari ni kita ada tetamu jemputan lah kan. Lain macam kita punya tetamu jemputan ni. Dia datang, dia ajak kita pergi event dia lah. Berjaya sungguh dah dia sekarang kan. Orang handsome kan. Sekarang kita ada dua YouTuber kan. So, korang siapa-siapa yang tak tahu dia orang ni Chinese version punya automotif dia lah. So, kalau yang ni kau nak tengok rembat-rembat, kau cari Adrian Lim kan. So, yang ni rider ATH. So, I rasa nanti you orang boleh buat bahasa Melayu dah lah. Boleh. Sebab orang Melayu kita nak tengok juga. No problem. Sebelum kita mulalah nak masuk kat dalam, dia ada buat auto show kereta dia dekat sini kan. Kita semua parking basement, dia boleh parking depan-depan. Tengok aku belajar korang kereta dia orang. Satu, dua. Bapak handsome kan kereta kan. Oh, dua biji satu orange, satu purple. Kita kereta macam ni memang kena colour Nala baru lagi jauh nampak kan. Tapi aku pelik lah, macam mana lah berjaya sampai macam ni, boleh pakai sport car macam ni. Oh, sebenarnya kita YouTuber lah, you tahu. YouTuber kan, biasa kan, sikit ada lah, sikit. Sikit saja, apa tahu ke YouTuber? Ya, sikit-sikit. Sikit. So, baru aku tahu Andrew ni selain dia ada kereta VTEC, dia juga minat kereta-kereta supercar kan. Sikit pun boleh pakai supercar kerja keras boleh pakai ni Ya, tiap-tiap hari saya bangun pukul 10, siapkan diri pukul 12 saya makan, pukul 2 saya kerja, pukul 2:30 saya habis kerja. Ini motivation ni Tapi pelik, you kerja setengah jam saja. Ya, editing you know, very fast. Lepas tu malam buat apa? Malam saya cari orang kaya-kaya macam Lazada lah. Hari ni kita ada dekat event tadi 17 Mai, dia collab sekali apa ni buat dengan Lazada lah kan. Betul. So adalah few brand yang dia orang bekerjasama dengan Lazada. So event ni organised by Lazada. Dan ini antara bos-bos dia lah. Tak kira kereta biasa ke supercar ke, 17 Mai mesti mau ada. Confirm mau. Road safety, road safety. Tips nak kaya cepat kan, rembat. Lepas tu ini tahulah McLaren. Dan kalau ada follow channel I, tahulah ni I punya Oyen lah. Oyen. Dia punya Oyen lain dah. Berapa lama bela Oyen ni? Bela Oyen ni dalam 2 hari lah. Dia ganas lah. Ganas tapi jinak juga. Macam mana kita nak lembutkan dia? Throttle slow sikit. Okay, cuci lebih sikit. So maknanya hari ni you datang event, you ada cuci lah kereta you. Ada, confirm cuci. Confirm cuci. Confirm. You? Cuci hari-hari. Hari-hari cuci. Oh, maknanya you pakai lagi lama daripada dia. Dia baru pakai 2 hari. You pakai berapa hari? 1.5. So kita tengok kat sini kita ada 2 biji. So yang ni adalah model antara Lamborghini. Ini model apa ni? Aventador. Tanya owner lah. Owner ni model apa? Aventador apa? Banyak saya ada. Ini saya ingat Aventador. Dia banyak sangat supercar. Lupa pula model. Memang lupa. Kadang-kadang nombor kapit pun lupa. Dia punya kamera lain macam shoot ni. Ini panggil apa? Ini model apa tu? Omni. Korang tengok dekat sini, memang cantik gila kereta ni. Macam mana nak buka pintu, you pandai buka? Okey, pandai. Mana handle dia? Bos. Ya. Okay, Lamborghini besar, pintu dia buka atas tu. So memang orang kata signature Lambo lah. Kalau pakai pintu tak naik atas, dia tak Lambo lah kan. Kesian kalau model hurakan, pintu dia tak naik atas lah. Kalau pintu buka tepi, macam Azia tau. You ada post Instagram, selalu orang kalau pakai kereta macam ni, dia parking dekat joki. Kenapa you parking yang RM2 punya naik joki? Ini free lah. Ini free. Tadi you ada tanya sebab macam mana nak jadi kaya boleh bawa kereta macam ni kan. Kena jimat. Kalau nak jimat macam mana? Jimat lah ni, Lazada boleh dapat jimat. Sekarang diorang tengah ada buat offer promotion untuk yang 11-11 punya. Yang 11-11. Tak kira apa-apa produk, you pergi Lazada, pergi website dia, tengok, cari. Ada voucher, macam-macam ada. You jangan jimat itu RM2 main parking lah. Jimatkan Lazada. So jimat-jimat, lama-lama jadi kaya lah. Dapat supercar. Kau tengok dia punya jimat, dia tongkat bonet pun pakai payung. Try duduk okay, kita rasmi lagi sekali Tapi ni macam tak ada ruang untuk kepala ni. Bahaya juga. So tadi bos dah ajar, duduk bontot dulu. Betul tak? Betul, yes. Okay, lepas tu, masuk. Kaki kaki panjang
ni macam rasa lagi rendah tapi macam lagi selesa lah. Dia macam besar sikit lah kot dia, ruang dia besar. So ni tempat buka pintu dia eh. Oh Zeh, kau ambil yang tu lah, aku ambil yang ni lah. Lepas dia tak kisah, boleh bagi-bagi je. Kita ni yang paling steam sekali eh bila nak start. Nak start dia kau kena buka, baru tekat ni. Okay. So, diorang sekarang tengah tangkap-tangkap gambar. Kenapa you tak pergi? I'm Nesta, pergi sudahlah. I'm boss, mah. Okay, so kita dah habis sesi bergambar kan. Tadi boss dia tak ada bergambar pun eh. Pelik, aku memang boss dia lain macam sikit eh. Low profile. Dia boss-boss biasa tak keluar depan lah eh. So, hari ni sebenarnya program apa ni boss? Ni sebenarnya lagi bagus je tanya IMS staff lah. Ni road safety punya eksklusif launch dengan Lazada. Molly ada Trepo, ada Ultimai, ada Bosch. So ini produk-produk yang akan diorang ada dekat platform Lazada lah. Bila 11-11 nanti lah. Official flagship store ada. Event launching lah, official launch dengan brand partnership semua. Staff cemerlang eh. Nanti naik gaji. Bukan senang nak dapat staff macam ni kan. So kejap lagi ada apa program lagi eh? Selain kita tengok kereta boss tadi, boss dah tunjuk dia punya kereta lah. Ada lucky draw, ada main game. Yes boss. Saya ada special order, saya mau main itu simulator. Mungkin dia orang ada bawa sini lah. Tak pasti. Ada lah. Oh boss, you ada order simulator sekali? Ada. Confirm lah. I tahu you suka kereta mah. Boss, thank you boss. Thank you lah. Okay, so tadi korang dah tengok Aventador ni Lambo kan. So kita nak tengok McLaren pula 720S. Kita tak pernah tengok kan. I tak pernah duduk lah boss. I mau rasa duduk boleh ke? Boleh. No problem. Tapi you tak ada hormat saya lah tadi. Ini bukan panggil McLaren. Ini panggil Oyen. Oh, lupa dia ada nama Oyen. Okay, sorry. Gosok sikit. Jadi main pintu buka cara macam ni kat sini. Butterfly. Tadi pintu dia naik macam ni. Yang ni pintu dia naik butterfly lah. Sila. So you orang, dua-dua orang bos memang suka pintu yang macam ni punya lah. Memang suka macam ni. Kalau saya ada Azia, saya buat macam ni. Okay, duduk okay, aku nak duduk ni. Air tak boleh bawa ni. Bahaya. Buntut dulu masuk. Buntut dulu. Macam ni. Yes. Rasa sikit. Duduk. So aku dah biasa naik kancil. So dia ruang kecil. Boleh lah kan. Apa-apa. Dia ada satu focus mode. Focus mode bagi you focus betul-betul racing. Tekan ini je. Dia boleh lipat. Boleh nampak RPM. Walaupun 2 hari baru you pakai, you dah faham eh kereta ni eh? Mesti. Pakai 2 hari, walaupun 48 jam saja, saya duduk dalam 47 jam tau. So apa kereta ni punya special? Ini special dia, 2 seat. Memang tak boleh bawa orang ah. Tak boleh bawa orang. Jangan bawa orang. So, ini kereta harga dia berapa masa tu? Saya lupa lah. Kena tanya assistant aku. Dia orang yang tolong order lah, you pakai je lah. Saya pakai je. Dia nak duit berapa, transfer sendiri. So macam mana duduk dalam selesa eh? Oh, rasa memang naik macam jet pejuang lah. Kau tengok lah, dia punya gear main tekan-tekan je. BN reverse kan. So dia punya design ni pun kalau orang tinggi nak keluar masuk senang kot. Dia tak terkena kepala kan. So okey, nanti kita pinjamkan dia lah. Kok dia bawa bagi kita pusing-pusing taman dia kan. Banyak sangat kereta dia kan. Daily buat apa daily? Biasa saya ambil satu tabung lah. Dalam letak kunci. Macam ni cara ambil. Macam lucky draw lah. Kadang dapat Vios, kadang dapat Azia. Nasib lah kan. Nasib-nasib lah. Kalau lucky dapat McLaren lah. This shit high, boy. Shawty catch a vibe, yeah, I had to put her on. Bought her two skidder, yeah, we heading for the sun. Shawty got my heart, I ain't tripping for the funds. Yeah, I won't start, I ain't tripping, I'm a stun. Oh, living lively. Everybody tryna ride my wave, they can ride me. Pull up in a foreign to the curb, looking icy. I ain't never stressed about a fit, I'm a hype beast. I want more friends, it's a problem. I been living like a king since I hopped in. Yeah, my foot is in the Benz, yeah, I'm riding with a gang. Yeah, I hit a hard lick, I'm the top shit. Ah, Zee, kau buat apa Zee? Diorang event-event kat bawah kecoh lah kan. Tadi 70mind dia bagi tahu nak main game datang atas. Tadi diorang kat bawah lucky draw apa semua. Kita tadi dah habis makan dah. Kita rasa macam malah nak lepak bawah. Nak main game ni. Main game. Ush, lain macam main kereta orang eh. So dia ada banyak kereta eh. Uyo. Ya, aku nak cari Evo 10 ada kat Evo 10. Evo 10 kena warna putih lah. Uyo. Ini racing ni, rally. Evo ni dua pintu eh, kau jangan main-main eh. Dia dah welding eh pintu belakang. Welding eh, kau tengok dia punya body kit ni, aku tak tahu lah body kit apa ni eh. Oh,
Nampak. The finest edition Lancer Evo was pakai kereta ni. You speaking London eh? Yeah, I know little bit, little bit. Kita tengok view lagi belakang eh. Alamak, caca nasi eh. Stop, okay. Ha. So kita pakai manual eh. Aku dah biasa pakai SST. So kita ada pedal shift kat sini eh. Kita, kau rasa aku nak main yang mana? Kau nampak gaya macam beginner je. Dia ada tiga eh. Ada beginner, immediate dengan professional. Ambil lah professional. Professional? Tak ada seat belt eh. Kita pakai bag ni macam, nampak macam seat belt lah. Acah-acah. Seat belt, seat belt. Kejap lagi, kita tengok K pula yang main kan. Aku tak tahu kancil ada ke tak kat dalam ni. Kancil tak ada ke, aku rasa tak ada. Dah terlalu lama, kereta purba. Stretching tu. So, kita main bukan tempat biasa. Kita main kat neighboring eh. Mana nama kau? Oh ni, dia tak ada nama lah. Dashboard pun sama eh. Dashboard eh. Apa kau buat sih? Ya Allah. Orang ada pedal shift dia pakai tukar gear kat sini eh. Ya Allah. Ui, set drift eh. Allah. Pecah gearbox weh, pecah gearbox SST weh. Tak tercak chain gear. Cepat sangat chain gear ni tu. Menjerit-jerit RPM dia. Kau tengok menjerit-jerit RPM dia lah Najib main. Najib nak mengejar GTR depan. Adakah dia boleh kejar? Push, kereta sakar ke? Steering rack dia rosak ni. Yang last ni, kau ingat kau dah pandai drift. Kau boleh ni lah, lembakan track. Oh, 244 je eh. Kau jangan kacau aku, kau tengok. Kau tengok. Ah, kau pusing. Kau ingat ni main drift ke? Aduh. Apa ni? Eh. Kereta baru cat ni. Nombor 15. Okay eh, dia dah lock highway eh. Tapi tak dapat 26 eh. Lock eh, tunduk sikit, tunduk sikit. Kau kena njuk-njuk sikit kan. Oh, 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 tunduk udang, tunduk udang. Aduh, stres aku. Kau main lah pula. Okay, so aku punya dah settle eh. Sekarang K pula dia tengah pilih kereta. Dia tak tahu nak kereta apa ni kan. Kereta ni. Oh, kau tengok. Oh, Mr. Bean punya kereta eh. Banyak kereta ni K. Haa, so aku pilih ni lah. BMW. Pilih BMW. Ada 583 horsepower. Oh, bapak. Tapi ni aku jejak dashboard dah kaki aku. Kereta ni laju lagi eh. Apa benda aku buat ni? Awal-awal dah terbabas eh. Bawa kereta betul-betul boleh pula kan? Kereta tak boleh. Top speed, top speed, top speed. Oh, 200 lebih. Betul ni, cepat cepat. Kau kena pecah rekod abang yang ada kat belakang ni eh. Macam mana dia tak belok pun kereta. Aku bagi tahu kau, ni geng-geng ni diorang dah main dah. Corner tak boleh sebab apa, steering rack tu memang dah rosak. Abang ni dah buat dah steering tu sampai rosak. Macam dah set up lah. Dia, kita dah belok, dia tak belok pun lagi kan. Tengok abang King kau. Dia punya kusyok, aku cakap jom-jom lah. Aku dia kat tangga dah ni. Dia tak gerak-gerak, dia bahaya lagi kan. Eh, jom lah, jom lah. Oh, dapat juga rezeki. So, kita menang eh. Dapat baju. Daripada 01 kaki motor punya. Saya ingat dapat kereta kat luar tau. Oh, dapat. The winner for Triple is Kirifitri. Ada
tak sangka eh dapat juga. Oh, dapat kecil. Tapi tak apa, ni Star Wars punya eh. Rare. Alhamdulillah. So kita dah ambil dah lucky draw kita. Hey, hantaran bercuma. Bawa van eh dia eh. Dia menang lucky draw van. Eh, kau tengok tu Zain. Tu Izwan tu kan? Oh. Assalamualaikum. Apa khabar? Salam. Ini ah, itu hari dia main baling-baling phone tu kan. Oi. Wuih, tak pecah eh. Pulang bang. Memang function eh telefon ni eh. Tak pecah gila. Masa tu aku tengok kan, dia buat video konten dia pap tak ada apa. Baling banyak kali kan. So ni kita tengok depan mata memang betul tak pecah eh. Nak buat bola boleh, timbang pun boleh. Orang dulu cakap boleh baling anjing kan. Eh. Bebe, okay, bagi aku. Aku timbang. Satu. Woi, memang terbukti jap, eh. Jap. Tengok ni. Clear. Steady. So memang terbukti eh, ni boleh beli ni. So maknanya kalau orang-orang yang main kereta jenis ganas-ganas, kalau suka main telefon buah daripada tingkap tu, kalau terjatuh memang selamat lah eh. Untuk rider motor, insyaAllah phone ni selamat. Jatuh tak pecah. Macam motor dia jatuh ke, benda ni tak pecah, muka je pecah. Beli untuk awet, bila gaduh, kono-kono baling phone lah, tapi tak pecah eh. Memang takkan pecah. Tetap lah eh. Kita nampak depan mata eh, so dah terbukti dah. Bukan video menipu eh. Ya, betul-betulnya ni eh. Okay, apa pun kita nak gerak dulu eh. Kita dah jumpa dah owner sebenar kereta ni. Tu king eh dekat dalam eh. Owner sebenar-benarnya dekat dalam. So, dia lah yang ajak kita datang ini. So inilah kereta dia kan. Yeah. So sebenarnya kita dah berhujung rancangan dah ni. Apa pun kita nak terima kasih king sebab jemput kita datang eh. 70 mile all the way kan. Okay, nak cari dashcam ingat 70 mile eh. Apa pun kita tak nak cerita banyak. Kita main-main pun sudah. Hadiah pun sudah dapat. 70 mile pun sudah. Dah belum subscribe macam biasalah. Jangan lupa subscribe. Bentaklah laju. Loceng jangan lupa tekan. So kita nak akhiri rancangan ni dengan assalamualaikum. Jee.